A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Salat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih saya ucapkan kepada puan pengurusi acara yang hormat Datuk Haji Ahmad Zamzani bin Haji Muhammad Zain, Hakim Mahkamah Session 2 Kompleks Mahkamah Kuantan. Tidak dilupakan juga yang bahagia Encik Safrul Faiz bin Abdul Sattar, Pengarah Keselamatan Negeri Majlis Kesempatan Negara Negeri Pahang. Bahagia Tuan Haji Wandi Yazid bin Haji Yaakob, Pengarah Jabatan Alam Sekitar Negeri Pahang, dan agensi-agensi yang terlibat ni ramai. Majlis Kesempatan Negara Negeri Pahang, Mahkamah Kuantan, Kompleks Mahkamah Kuantan, Jabatan Alam Sekitar Negeri Pahang, Pejabat Wilayah 5 Bahagian Pembangunan Pelaksanaan Projek, Jabatan Pengurusan Jalan, Arkib Negara Malaysia depan ni, yang Ibu Pejabat Polis Kontingen, Markas 4 Brigade Mekanis Kuantan, Trafik Kompleks Mahkamah Kuantan, Pejabat Agama Islam Daerah Kuantan, Serangkai Supply Sdn Bhd, Dinasti Bani Tamim, serta warga Majlis Kesempatan Negara dan hadirin yang mengikuti program pada hari ini secara online pun ada. Terima kasih banyak. Alhamdulillah, syukur sangat-sangat kerana pada pagi ini dapat kita bersama-sama berada di dalam majlis ilmu yang mana Nabi sebut barang siapa yang mengikuti jalan-jalan ke majlis ilmu maka Allah akan anugerahkannya jalan-jalan ke syurga. Amin. Jangan lupa hashtag pergi syurga balik lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, Datuk dan kasih sekalian, saya datang daripada Negeri Sembilan. Kata adat banyak kiasan ditunjuk dia tetapi bukan. Bergulung pendek panjang dirontangkan, memang takkan faham kalau tak dirondongkan. Kadang-kadang apa yang saya cakap tu kena faham betul-betul. Kadang-kadang dia cakap mungkin maksudnya lebih dalam daripada itu. Jadi kena sabarlah banyak-banyak. Kadang-kadang dia nampak sama tapi dia tak serupa. Nampak M-nya sama tapi UiTM tu sebenarnya marah, bukan Malaysia. Universiti Teknologi Mara, bukan Malaysia. Dengan UiTM di hatiku, saya buat pembetulan je kan. Kan, itu saya kata tadi, dia maksud yang tersirat. Pijak gajah sambil berlari, rupanya hujung batangan patah. Banyakkan usaha kepada diri selagi diri muda dan muntah. Buah keras makan dikikir, dibawa orang dari hulu. Barang kerja hendaklah difikir, supaya kelak tidak mendapat malu. Kapal layar bertiang 3, tiang keempat batangan patah. Amal ikhtiar bahagian kita, hasil pendapat di tangan Allah. Bukan rusa sebarang rusa, rusa larangan Raja Melayu. Jangan biasa membuang masa, masa berjalan lepas selalu. Terbang indah si kunang-kunang, cahaya bertebaran jadi hiburan. Yang berlalu usahlah dikenang, penyesalan kemudian jadikan pengajaran. Bunga-bunga indah ditata untuk melengkapi keindahan taman. Jika kita suka berdusta, pastilah kita dijauhi teman. Bertambah tampan Tuan Sulaiman semenjak tinggal dalam kota. Jika ingin hidup yang nyaman, janganlah kita suka berdusta. Titis embun di hujung kota, angin selatan bertiup kencang. Puitis madah bersulam dusta, madis di depan menikam belakang. Selendang gadis terbang melayang, jatuh hinggap di bahu jejaka. Mulut manis berkata sayang, tapi di hati dusta belaka. Apabila mencari buah yang kelat, pucuknya dapat dibuat ulam. Apabila sekali lidah tersesat, kutuk dapat umat mendalam. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, hari ini tajuk ni dusta. Apabila dusta hampir bertahta, penawar hati bila dusta hampir bertahta. Tapi hakikatnya dusta hari ini bukannya hampir, memang dah datang dah.
Cuma tinggal lagi kita yang kenalah bersifat manusia yang bijak dan cerdik. Bila masuk bijak dan cerdik ni kan, bijak dan cerdik ni dia bukan hanya tahu, tetapi dia dapat membantu diri dia untuk mengelakkan daripada terbabit sebagai mangsa dusta. Macam itulah. Dan mengelakkan diri supaya terlibat dengan pendustaan. Macam itulah lebih kurang. Macam hari ni kan, saya ingat lagi Profesor Hamka pernah menyatakan pembohongan yang paling besar di dalam jiwa adalah apabila mulut berkata ya, hati berkata tidak. Macam tu. Mulut kata ya, hati kata tidak. Macam hari ni kan, ramai yang datang tengah ceramah. Ini adalah satu program yang menggembirakan kita. Bila datang, sebab maknanya tak payah kerja. Kan? Maknanya tak payah kerja sebab kan, contoh kan, dengan ceramah je weh kan, minta-minta lah, ini dah tentu-tentu habis pada tengah hari kan, tengah hari makan, balik tinggal berapa jam je kerja, tu pun kalau kerja contohlah kan. Tapi bukan orang sini lah, saya merujuk pada program yang pernah saya pergi dulu, sini tak ya, sini memang majlis ilmu. Tu maksud saya tadi kan, kadang-kadang orang ni kena faham kenapa, apa maksud dusta. Definisi dusta, bohong, tidak benar, dan pada dasarnya dusta adalah menyatakan tentang sesuatu yang diketahui palsu dengan maksud menipu. Tentu. Menyatakan sesuatu yang diketahuinya itu palsu dengan niat menipu, itu dusta. Kemudian penawar. Apa maksud penawar? Penawar maksudnya adalah ubat bagi apa? Ubat bagi ubat bagi apa? Sakit. Tak. Penawar tidak digunakan untuk sakit sebenarnya, tapi penawar adalah ubat bagi racun. Nampak? Penawar ni spesifik, mesti untuk racun. Cuma kita manalah tahu, cubalah tawar-tawarkan air, kata kan. Dia tawar-tawarkan air, sebenarnya air itu memang dah tawar. Kan, tak apa bodoh ayat cakap kan, suruh tawar-tawarkan air itu memang dah tawar, nak tawar apa lagi? Dia kata, alah doa lah sikit. Doa apa? Bacalah selawat 3 kali, baca Fatihah. Baik, kau yang baca, kau dah tahu baca. Macam tu kan. Tapi penawar ni sebenarnya dari segi bahasa memang untuk mengubat racun. Tapi orang kita gunakan untuk merawat penyakit. Tak apalah, kita ambil juga. Racun dari segi biologi ialah bahan yang menyebabkan kecederaan, kesakitan, kemudaratan atau kematian sesuatu organisme, biasanya melalui tindak balas kimia atau aktiviti lain pada tahap molekul sekiranya mencapai tahap kuantiti yang tertentu. Tak perlulah saya huraikan sebab pengarah jata alam sekitar dekat sini kan. Jadi bahasa tu kalau aku explain dah lebih teruk daripada saintis pula kan. Macam tu lah dia punya maksud dia. Jadi dalam bekerja ni ada beberapa istilah juga yang kita nak kena tengok. Pasrah, redha. Apa maksud pasrah? Apa maksud redha? Pasrah terpaksa dengan hatinya sakit, menerima dengan hati sakit, itu adalah pasrah. Contoh, tak rela dengar ceramah tapi terpaksa datang sebab nama ada kan. Contoh, itu pasrah lah tu. Tapi kalau menerima dengan ikhlas, itu redha. Dia terima dengan ikhlas, itu redha. Kemudian bila sebut hati, hati ni kita tahulah dalam diri kita ni adalah satu, sebenarnya akal. Dekat hati ni tersimpan segala emosi dan perasaan. Kegagalan seseorang manusia menguruskan emosinya yang ada di dalam jiwa dan hatinya menyebabkan tindakan-tindakan yang berlaku, output yang dihasilkan oleh seseorang individu itu akan jadi baik atau tidak baik berdasarkan kepada pengurusan emosinya itu. Logiknya kalau kita tengok contoh kes-kes yang berlaku, tak logik seorang pengusaha pusat jagaan boleh mendera seorang anak OKU kan, dengan tahap kecederaan yang sangat dahsyat. Pelik betul. Engkau sekarang ni kita pun tak tahu siapa yang OKU sebenarnya. Faham tak? Faham tak macam tu? Jadi makna kata, sedangkan untuk mengusahakan pusat jagaan seperti itu, dia ada prasyarat yang perlu dipenuhi, termasuklah mempunyai kelaikan-kelaikan tertentu, kemahiran-kemahiran
tambahan, iaitu dia boleh menjaga anak-anak ni, ada sijil dia, ada kelulusan dia yang tertinggi. Macam tu juga pengusaha taska. Macam mana pula budak Tumaraung kau boleh hantar baby tu sampai mati? Kan? Siapa yang tak berakal sebenarnya? Budak tu akalnya sebagai baby memang takat itu aja. Kenapa sama pula yang tua ni sampai buat macam tu? Kalau budak-budak faham lah, dia dagang geram, dia baling. Betul lah. Kita ni yang dah dewasa. Macam tu jugalah kes-kes yang berlaku di mahkamah, dibicarakan di mahkamah kes-kes jenayah. Kan? Kita tengok pelik-pelik betul. Termasuklah kes budak baru ni, yang budak perempuan kena belah perut, keluarkan janin, bakar, lepas tu bakar lagi. Maknanya apa? Ni, dalam hati ni tidak diuruskan dengan baik. Dia semuanya isu pengurusan emosi. Tapi pengurusan emosi bukan itu tajuknya hari ni. Bukan itu tajuknya. Ini saya dah bagi gambaran huraian untuk gambarkan hati itu. Maknanya tajuk pengurusan hati kita kena buat pada hari yang lain. Maknanya confirm kena panggil lagi. Macam itulah cerita dia. Jadi begitu juga satu lagi, akhlak. Dalam hidup kita ni tuan-tuan dan puan-puan, apa yang kita kena jaga? Yang kita kena jaga adalah akhlak kita. Kata Imam Malik, kalau nak berjaya dalam hidup kena ada 4 perkara. Kena ada kenderaan yang tangkas, kena ada rumah yang lapang, kena ada pakaian yang cantik, kena ada pelita yang menerangi. Bila sebut tentang kenderaan yang tangkas, bukan maksud kenderaan rasmi yang dinaiki oleh yang hormat Datuk Haji Zamzani, bukan. Bukannya kereta 4-wheel yang dibawa oleh petugas-petugas, kan? Bukannya truk askar tu, bukan. Tapi maksud kenderaan tangkas, akal fikiran yang cerdas. Akal ni akan pandu kita bawa ke mana kita pergi. Nampak tak? Akal ni akan jadikan kita ke mana arah hala tuju. Tetapi akal sahaja tak mencukupi. Ditambah kedua, rumah yang lapang. Apa dia? Bukan rumah bungalow. Banglo kan. Bahasa baku bungalow kan. Bukannya rumah banglo, bukan rumah semi-D, bukannya rumah sebiji, bukan. Maksud rumah yang lapang ini adalah kesabaran yang tinggi, kata Imam Malik. Sabar. Dalam kerja kena sabar. Sabar banyak-banyak. Sebelum nak bergelar polis trafik tu, macam-macam yang dah dilalui. Sudah. Dia dah tunduk dah, akulah tu, dia kata kan. Kan, contohlah kan. Betul. Sebelum nak bergelar sebagai pengarah keselamatan negeri, macam-macam yang dah dilalui. Kan? Tuan Saiful Faiz kita, ni bukannya jawatan pertama dia. Dia dah macam-macam tempat dia pergi dah. Kan? Sampailah yang sekarang ni. Dan beberapa tahun lagi tak tahu pula hantar ke mana. Macam itulah. Ya, macam itulah. Macam Samsul Debat. Siapa sangka? Tiba-tiba dia dah ada kat atas pentas ni. Kan? Tiba-tiba. Ayat orang Melayu tu lah, tiba-tiba. Tiba-tiba dah raya lah. Macam kau hilang akal, tiba-tiba dah raya macam tu kan. Tak sedar diri kan. Tiba-tiba, dah puasa balik. Macam tu kan. Macam tu lah. Contohlah kalau saya sebut satu ayat ni, tentu ada yang terkejut. Kita tinggal 4 bulan lagi nak jadi 2024. Dia. Lah. Betul tak kan? Tiba-tiba tu lah, tiba-tiba tak sedar. Nak tulis 2023 tu pun pengkar lagi jari. Tiba-tiba dah jadi 2024. Kan? Iya. Itu sebab keadaan ni. Itu sebab saya kata tadi, ditambahkan kesabaran. Sabar. Nak capai satu kedudukan tu sabar. Kan, hari ni dapat jumpa Samsul Debat. Ada orang first time tengok Samsul Debat depan-depan. Tadi saya tangan pegang macam ni. Pegang handphone tadi. Kenapa lah aku tak buat stand ni? Istiqamah. Daripada mula masuk tu. Gila betul. Kan, lepas tu dia post. Dia dah post tadi. Nampak? Alhamdulillah dapat tengok depan-depan. Lepas tu dah ada komen tu. Dah ada komen. Untunglah. Kan. Itulah. Dia akan berebut jadi orang yang pertama. Nak share. Kan. Dan di kemuncak kejayaan dia, bila dapat selfie kan. Itu kemuncak kejayaan tu. Dapat selfie, dia tak peduli. Dah tak makan pun tak apa. Aku nak balik ni. Dia nak share gambar. Dia tak makan tak apa. Jangan tak makan. Jamuan dah disediakan. Macam itulah. Jadi, maknanya kesabaran yang tinggi, sabar.
Yang ketiga, pakaian yang cantik. Apa pakaian cantik? Bukannya baju kurung, bukannya baju blouse apa semua, baju uniform badan-badan pihak-pihak berkuasa, pihak ni, bukan. Tetapi sebenarnya maksud pakaian cantik adalah akhlak yang baik. Akhlak ni lah pakaian kita sebenarnya. Dan begitu juga yang keempat, pelita yang menerangi adalah ilmu pengetahuan yang tinggi. Kena ada ilmu, kan? Kena ada ilmu. Cantik teluk pantainya landai, tambat perahu tepi kuala, biarlah burukkan yang dipakai, asalkan penuh ilmu di dada. Kena belajar, kan? Kadang fikir-fikir balik, ya Allah Akbar. Misalnya contohlah tentera, kan? Saya tengok tentera ni, ya Allah Akbar, azab hidup di dalam belajar dulu. Belajar pun azab, kan? Tengok muka-muka mangsa azab ni, Allah Akbar. Betul, kan? Saya pergi dekat Mindef, saya pergi dekat apa, kem Sungai Besi, kan? Saya pergi, kan? Ya Allah Akbar, saya tengok dekat koridor tu kena guling-guling dengan pegang senapang dengan apa. Dahsyat, kena lanyak macam tu. Kalau saya hari pertama dah meninggal lah. Belum sebulan lagi. Kan? Dia lasak dia tu, kan. Jadi dia tahu. Jadi dia punya susah perbezaan tu lain, kan. Tapi macam mana pun ilmu. Dia dapat ilmu banyak. Kan? Ilmu risikan, ilmu ni macam mana, ni macam mana, pegang senjata api macam mana. Kita baru nak tembak orang, dah tertembak diri sendiri, kan. Iya, kan. Tu sebabnya orang Malaysia ni tak biasa berperang. Jadi janganlah mulakan. Janganlah. Kita kena bersatu hati, kan. Kita tak biasa berperang. Kalau datang lawan tabung memang tadah lah. Ya Allah, ya Allah. Tak ada. Sebab tak biasa. Orang macam di Palestin, kan. Dia lain. Dia memang diajar daripada kecil. Fighter, macam mana, kan. Itulah. Ini sekadar sikit lah. Jadi makna kata ilmu kena ada. Kain songket benang sutera, lilit sebelit buat selempang. Ilmu yang banyak jadi cahaya, walaupun sikit menjadi terang. Kena ambil ilmu. Dan ilmu ni akan memperkasa akal kita. Kesabaran tadi akan memperkukuhkan diri kita. Ke mana juga kita pergi. Itu sebabnya ada satu lagi kata-kata menyebut kekayaan yang paling besar adalah akal. Kemiskinan yang paling besar adalah bodoh. Keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri. Dan semulia-mulia perbuatan adalah akhlak yang baik. Saya ulang balik sebab ramai yang nak salin, kan. Saya ulang balik. Kekayaan yang paling besar adalah akal. Kemiskinan yang paling besar adalah bodoh. Keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri. Dan semulia-mulia perbuatan adalah akhlak yang baik. Sekali lagi cerita pasal akal. Akal ni, itulah yang paling kaya. Dia mungkin belajar tak tinggi, tapi akal dia bagus. Dia create peluang. Macam mana nak buat apa. Ada seorang sahabat saya gitu, dia anak dia dapat temuduga. Alhamdulillah lulus. Satu ketika tu lah lulus. Akhirnya dia tinggalkan, dia berhenti kerja. Dia tak sabar dah nak jadi pilot. Esok tu nak melapor diri pilot, tiba-tiba diumumkan PKP. Umum PKP, jadi tertangguh kerja. Kerja yang lama dah berhenti, kerja yang baru tak apa dia nak buat. So tak ada kerja. Berapa ramai pilot tiba-tiba buat Grab. Dan termasuklah ada satu pilot ni buat apa, nasi lemak Captain. Alhamdulillah viral, ramai. Dia pakai dengan baju pilot tu, tarik beg pilot, rupanya buka gerai. Dan nasi lemak dia, mas, tak tahulah sedap tak sedap, tapi ramai lah, kan. Macam tu lah. Jadi makna kata sentiasa akal dia tu dia boleh create something, kan. Saya bermula kata habis aku tak ada ceramah dah ni, kan. Habislah boring lah duduk rumah tak pergi ceramah, macam tu, kan. Rupanya ada ceramah online. Akal. Kalau orang tanya SD boleh tak? Ada yang panggil saya SD, bukan Statutory Declaration, tapi Samsul Debat. Dia kata SD SD buat ceramah online tak? Kalau saya jawab saya tak ceramah online, maknanya 2 tahun Samsul Debat jadi tak relevan. Jadi saya kata boleh lah, macam mana nanti kita bagi link. Dia pun bagi link, saya pun tekan lah, buat. Kena buat. Akal kita kena buat. Tapi masa tu tak berapa pandai sangat lah. Akal ada tapi tak berapa pandai sangat. Jadi itulah telefon live, itulah telefon call. Jadi saya pasang, saya tekan tu, saya lari belah sini. Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ceramah 2 jam, kamera tak on. Bayangannya tu lah, kan. Jadi ceramah untuk Kementerian Pengajian Tinggi masa tu. Yang orang jawab, orang pengajian tinggi, apa hal tak start Samsul Debat ni, dia katakan.
Yang kita pula, PA pula dapat call, dia call kita, kita tak dengar, silent. Skrin nak ngadap sana. Masa tu lah barulah cerdik sikit. Cari lagi satu phone lagi tengok apa komen-komen orang, satu phone lagi live. Baru dia jadi. Kan? Halangan akan ada. Tu saya kata tadi, kena sabar. Halangan akan ada. Antara halangannya, pelakon-pelakon tambahan waktu buat live. Dengan tengah ceramah, masa tu lalu seorang. Dia hulur kepala, dia masuk dalam frame. Pandai lah dia masuk dalam frame tu. Tu belum cerita lagi, tengah bercakap, maka dah keras, hang. Line tak ada. Macam tu kan. Maksudnya dulu ramai sangat orang lah. Itu antara cabaran dan dugaan yang kita kena hadapi lah kan. Jadi kekayaan paling besar adalah akal, kemiskinan besar adalah bodoh. Kemudian keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri. Perasan diri itu bagus, perasan diri dia baik, perasan diri itu yang paling hebat, perasan diri dia yang paling. Orang yang tak cantik rasa diri dia tak cantik, orang tu cantik sebenarnya. Orang yang cantik tapi rasa diri dia cantik, orang tu tak berapa cantik. Orang yang cantik tapi rasa diri dia tak cantik, ya Allah cantiknya dia. Dan bayanglah orang yang tak cantik tapi rasa diri dia cantik. Kau boleh bayang tak betapa buruknya dia. Macam tu lah nak bagi faham maksud dia tu. Kan? Kau menyanyi, jangan kata nyanyi, bercakap pun tak sedap. Macam mana kau boleh yakin suara kau sedap bila menyanyi? Contoh macam tu lah. Suara aku sedap lah, aku penyanyi, aku ni penyanyi bertaraf dunia. Tahu, dunia. Saya tak cakap Malaysia, nombor satu Malaysia, saya kata dunia. So saya tak cakap sesiapa. Ni general. Perasan suara sedap, kan buruk panggilnya tu. Saudara mara pun tak nak beli album kau kalau kau buat album. Jadi cuba fikir tu. Jadi makna kata keburukan yang paling buruk tu terpesona pada diri sendiri. Macam Surbat lah perasaan, oh suka aku ni macam gitu. Ada tuan-tuan seorang penceramah ni yang kita orang kenal lah, pergi kat kedai makan, dia yang dia lebih, orang tengah elok tak tengok dia, ada orang tengok, kau ni apa, orang tak perasan dia. Dia, kalau saya pun kalau dekat airport ke apa, saya terpaksa lah, kalau saya jalan ke apa, saya terpaksa buat-buat lah tengah jawab tu. Boleh tak terus je. Macam tu. Tu yang tahun ni saya macam mana saya penat sangat dengan Samsul Ubat ni. Sepenat dengan Samsul Ubat. Saya ambil, sepatutnya pergi umrah, saya bawa diri saya. Saya istirahat di sebuah negara yang bernama Indonesia. Sebab apa Indonesia? Sebab orang Indon tak kenal saya. Sebab penduduk dia ramai. Dekat sana boleh rehat sikit. Pergi Singapura tak boleh. Turun je kat airport Singapura, Ustaz TikTok. Ustaz TikTok panggilnya. Dia kerjanya kat airport tu. Dekat apa, Changi kan. Tapi yang dekat Indon, turun saya siap buka emas tu. Tak ada yang peduli dengan aku. Bagus tempat ni. Sebab saya tahu tu, sebab hujung tahun lepas saya berceramah di Kedutaan Malaysia di Jakarta. Masa itulah yang siapa budak Indon yang Inditeka tu, dia datang jumpa saya di hotel. Sanggup dia 3 hari perjalanan dari kampung dia nak jumpa Samsul Ubat. Tapi memang semua video yang dia buat, react yang dia gelap yang menangkut-nangkut tu, memang dia minta izin. Aku pun heran, kau gelak teruk sangat ni, kau faham ke? Macam tu kan, dapat dia jumpa saya gitu. Tu masa tu saya tahu, orang Indonesia ni buat tak reti je dengan aku, mana dia orang tak kenal aku. Ramai penduduk dia, ramai betul, jadi dia tak ada masa nak kenal saya. Penduduk dia ramai, sampaikan trafik dekat bandar tu, dia buat pengiliran betul hari Isnin untuk kereta yang nombor plate dia nombor genap ujung. Hari Selasa untuk kereta nombor plate nombor hujung dia ganjil. Macam tu sekali lah. Kalau ada yang masuk juga walaupun tak ikut peraturan tu, kena saman. Ada hari untuk motosikal dan basikal saja. Macam tu sekali lah. Saya dapatlah naik kereta api KAI, kereta api Indonesia.
Nampak lah tengok kan, macam ni keadaannya, cantik. Bagus. Lepas tu satu yang bagus tu akhlak orang sana, hospitality. Sampainya kan dia orang, selamat siang pak. Sini kat Malaysia raja dapat macam tu. Dia dekat pintu hotel, selamat siang pak, silakan pak. Main-main. Saya tanya, tandasnya di mana? Sini pak, saya tunjukkan pak. Dia bawa aku tu, dia tinggal tak menyangkung kat sebelah. Punya bagus dia punya layan. Dah. Keluar. Tak apa. Macam tu lah. Dia ada pemandu tau. Pemandu dia pula, steady. Datuk tengok pemandu kita kat Malaysia tu dengan pemandu dia, beza tu. Datuk mungkin pernah pergi, Datuk tahulah. Dia pakai baju batik Jawa tu, duduk dalam kereta. Kita ajak dia makan. Tak apa, aman pak. Saya di dalam mobil aja pak. Tunggu dia tagak, tunggu dalam kereta. Driver kita kat Malaysia sama konyang dengan bos saya tu. Kadang-kadang bos saya tak makan, dia lagi banyak makan pada bos. Baik, bos tak makan bos. Bos tak makan kau. Ada ni, mesti ada ni. Aku tahu ada kat sini, tahu. Kan? Tapi tak apa, tu budaya kita. Makan, jangan risau makan. Iya, tak ada masalah, makan lah. Tapi tu budaya dia. Bila saya tanya, saya cakap dengan ada sahabat yang Indonesia, saya tanya, bagus ya, dia punya layanan dia punya cara servis dia. Dia kata memang terpaksa pak, dia kata. Kenapa pula? Sebab di Indonesia ni nak dapat kerja susah. Jadi kalau dia tak buat betul-betul, ada orang lain nak buat kerja tu. Tu yang dia buat. Bos saya faham. Okey. Jadi dalam kehidupan kita ni, cerita pasal dusta ni berkaitan dengan kerja yang kita buat ni. Kita dusta, mungkin kita taklah dusta membohong secara direct. Kadang-kadang kita tak sedar dalam proses kerja tu kadang-kadang. Itu sebab apa yang paling penting dalam hidup kita ni besok, Allah Ta'ala akan tanya 3 perkara je. Mati je kita, Allah Ta'ala tanya 3 perkara. Pertama, Allah Ta'ala akan tanya tentang nikmat. Nikmat apa? Nikmat umur. Habiskan umur macam mana? Kau dulu hidup berapa tahun? 50 tahun. Macam mana kau habiskan 50 tahun? Allah Ta'ala akan tanya. Kedua, nikmat muda. Masa muda dulu buat apa? Mengelinjang, ya Allah, enjoy, kulu-kili, tak buat apa. Muda. Ketiga, nikmat ilmu. Kan, cari ilmu ke tidak? Kita sebar panjangkan ilmu ke tidak? Sebab talibul ilmu faridah ala kulli muslim, menuntut ilmu tu wajib pada orang Islam. Wajib. Dan yang keempatnya, Allah Ta'ala akan tanya tentang nikmat harta. Dari mana kita dapat harta? Ke mana kita belanjakan? Pun Allah Ta'ala akan tanya. Jadi jangan cakap dah, duit aku sekali aku lah, kau masalah kau. Tak. Sebenarnya bila ada orang tegur tu, syukurlah. Duit kau ni, apa kata kau masuk korban sikit. Duit kau ni, apa kata kau keluarkan zakat. Duit ni, apa kata kau sedekah. Baguslah ada orang ingatkan kita. Dan kedua, selain pada nikmat, Allah Ta'ala tanya. Kedua, Allah Ta'ala akan tanya tentang amanah. Amanah kerja yang kita akan cerita kejap lagi. Ketiga, Allah Ta'ala akan tanya tentang silaturahim. 3 je Allah Ta'ala akan tanya. So berbalik pada proses kerja, manusia ni semua nak berjaya dalam hidup. Tapi tu terang cakap, semua penjawab awam yang ada sebenarnya berdasarkan yang saya bacakan ni, termasuklah juga yang daripada generasi Bani Tamim sampai Seplas yang berhad ni tadi. Saya cakap tu terang je tuan-tuan. Tuan-tuan, kerjalah macam mana pun dengan uniform, dengan pakaian masing-masing ni. Tu terang saya cakap, you all takkan kaya. Umat jahat statement. Kan, confident, takkan kaya. Saya saja cakap tu nak tengok respon muka masing-masing. Ada yang muka tak puas hati, pandang saya, tahu tak cakap. Bukan itu maksud saya. Saya kata takkan kaya tu kenapa? Sebab kekayaan itu sendiri merupakan satu perkara yang subjektif sifatnya. Berapa baru kaya? Tiba-tiba hari ni Yang Hormat Datuk Haji Ahmad Zamzani beritahu, dengan ini saya rasa happy sangat, Samsul Bat datang. Ini saya umumkan semua yang hadir pada hari ini, kita akan berikan insentif keuangan. Contoh jangan tuntut, yang ni contoh aja tau. Insentif keuangan sebanyak RM300,000 setiap seorang, yang mana kita akan bank in-kan selewatnya jam 4 petang ini. Saya nak tanya lah, tuan,
Tuan yang baju putih ni, tengah. Dah kaya belum 300,000? Belum nampak? Puan tu, puan. Ya puan yang duduk depan tu, yang baju putih tu, sebelah yang tengah telefon tu, sebelah. Ya okey. Puan rasa dah kaya ke belum 300,000? Kaya dah, nampak? Itu maksud saya tadi. Tanya tentera pula. Tuan. Tu yang tangan macam ni. Kita nak. Tuan tadi tuan steady tegak, saya suka tengok kan. So tuan rasa dah kaya ke belum 300,000? Tengok. Tengok tahap dia steady tu tadi. Tak kaya lagi tu. Kan? Tapi silap-silap. Tak tu saya kata subjektif. Kan? Tapi silap-silap akan ada yang pegawai yang dapat 300,000 ni, dia jumpa bos dia, berjumpa pegawai pemerintah dia. Tuan, saya ingat saya nak berhenti. Sebab saya nak kejar cita-cita saya. Jadi sebab peletakan jawatan saya. Macam tu lah kan. Agaknya mungkin ada antara kita macam tu. Sebab 300,000 tu dah cukup untuk memulakan sesuatu. Kan? Itu sebabnya kita kadang mendengar kata-kata pemerintah kita. Bagi menghargai jasa penyawat awam. Tu kan. Dah lah. Pernah dengar tak ayat tu? Bagi menghargai jasa penyawat awam, dengan ini diumumkan insentif kewangan sebanyak RM700. Ahli parlimen pun hontak lah macam tu. Cuba ahli parlimen kita bagi 700 tu. Kan? Saya nampak menurut kajian ada 3 respon bila umum RM700 ni. Respon pertama, baik tak payah. Respon yang kedua, okey lah, daripada dulu 500 naik 200, okey lah tu. Respon kedua. Respon yang ketiga, yang seorang tu berlari ke mesin ATM tu dicocok, belum lagi baru umum. Sebab yang ketiga tu, dia dah tak sabar. Sebab dia excited nak tukar kasut sekolah anak dia yang koyak. Dia nak buat family makan kat kedai tom yum kat tepi jalan tu, nak makan kat Jalan Tori pun boleh lah. Bukan apa, saya ni memang suka ikan patin. Kalau boleh ikan patin goreng kan. Macam tu. Bila datang je jauh kan, setakat mihun tak payahlah. Macam tu lah kan. Jemput ceramah kat Pahang bagi mihun berenda. Tak, ni pandangan saya. Macam tu lah kan. Syukur Ustaz, syukur. Yelah, saya syukur lah. Macam tu lah kan. Saya mesti ceramah dekat penjara penuh penuh. Saya memang gila patin kan. Datangnya jauh, setakat mihun tak payah. Yang pengarah penjaga tu, cuba. Cari. Dapat tengah hari tu. Jadi saya cuba nasib yang ni Datuk. Mana tahu kan. Tak adalah gurau. Tapi macam tu lah. Nak bagi lihat kadang-kadang dia bukan melihat kepada apa yang kita ada. Tapi itulah dia. Saya nak beritahu penyawat awam dulu excited. Saya tak kisah ucapan saya ni dirakamkan dan diperdengarkan kepada Kementerian Kewangan. Saya tak ada masalah. Sebab kali terakhir penyawat awam mendapat bonus sebulan adalah ketika zaman Dr. Mahathir Mohamad menjadi Perdana Menteri kali pertama. Kali terakhir kita mendapat setengah bulan gaji ada ketika zaman Tun Abdul Ahmad Badawi menjadi Perdana Menteri. Selepas pada itu, saya tak faham kenapa kerajaan memerintah asyik jumpa nombor 500. Saya tak faham. Dan kau tergamak mengumumkannya sebagai demi menghargai penyawat awam. Saya tak faham. Dan ketika ditegur oleh seorang budak berbaju Melayu merah di satu dewan, tiba-tiba kerajaan pada ketika itu mengumumkan setengah bulan gaji. Tapi sayangnya tak sempat bagi, kalah pula. Jadi 500 balik. Jadi 500 balik. La ilaha illallah. Batal keputusan dulu tu. Macam manalah penyawat awam nak semangat. Dulu kita dengar belanjawan ni, diam, nak umum ni. Diam, nak umum ni. Dulu. Siapa yang baru kerja dia tak faham. Kami dulu hari Jumaat tu, nak umum. Yes, sebulan kan.
RM700 baju Melayu satu family tak cukup raya weh. Saya sekarang dah ada kad pesara. Saya dulu punya awam juga, saya pengarah undang-undang dan penguasaan. I'm a legal advisor. I'm a qualified lawyer, you know. Nampak kampung ni. You can take Syamsul out from Negeri Sembilan, but you cannot take Negeri Sembilan out from Syamsul. Remember that. Saya ada kad pesara. So kalau kau dapat 700, aku dapat separuh. Kau faham tak maksudnya? Itu yang beri aku umumkan tadi tu. Oh patutlah, dia katakan. Kad pesara tunjuk kat hotel dapat 10%, tapi bukan semua hotel dapat. Oyo dapat. Seri Manja butik tu pun nasib baiklah. Nasib baiklah ada wakil pihak komplek mahkamah tolong dapatkan. Makasihlah berbanyak. Best weh, bilik dia okey. Pemandangan dia dekat dengan Starbucks tu. Kan macam tu lah Jadi apa yang kena ada dalam bekerja ni, nak capai kejayaan tuan-tuan dan puan sekalian dalam bekerja, akhirnya bukannya kerja kaya. Setting nak kena betul. Kita beli handphone, benda pertama sekali kita akan usik adalah setting, bukan kamera orang perempuan. Kalau aku tanya kau buang current, dia tanya kamera dia tak. Benda pertama kita akan usik setting. Dia punya skrin nak terang mana, brightness dia macam mana. Lepas tu wallpaper nak letak gambar apa. Kalau suami dia muka biasa-biasa dia tak masukkan. Kalau muka dia tak. Kan? Lepas tu caller ringtone dia ajar bos telefon. Oh, bini telefon. Isteri telefon bunyi rimau letak. Oh, diam dia katakan. Kan? Tapi kalau setting kita bukan usik hari-hari. Kita tak usik hari-hari. Kita usik hari pertama je. Tapi kalau lepas beberapa bulan tiba-tiba salah kelabu skrin ni, maka kita akan perbetulkan balik setting dia. Tu dia. Setting tu adalah niat kita. Saya ceramah untuk bakal-bakal pesara. Saya ceramah untuk bakal-bakal pesara di PPUM, Pusat Perubatan Universiti Malaya, yang mana pelbagai agensi datang, yang mereka orang nak bersara lah ni. Saya kata tuan-tuan bekerja bagus dah, dan tuan-tuan akan dapat pahala ibadah kiranya ada 3 perkara, iaitu pertama benda baik, kedua diizinkan oleh Allah kaedahnya, dan ketiga niat kerana Allah, dapat pahala ibadah. Masa tu adalah yang frust, ya Allah ruginya saya ustaz. Dia kerja, contohlah kerja kat Jabatan Kebajikan Masyarakat, bantu orang susah, benda baik dah, kaedahnya betul, ikut prosedur, ikut senarai, ikut SOP dah ditetapkan, dah bagi ikut orang yang memang yang layak terima. Yang ketiga, niat kerana Allah, dapat pahala ibadah. Dia kata rugi sebab dia terlupa niat kerana Allah. Jadi tuan-tuan ni buat kerja government, kerja sektor kerajaan ni, bagi servis, we deliver services kepada rakyat, kepada masyarakat, maka tu benda baik. Rugi kalau tak niat kerana Allah. Contoh katalah saya, Encik Syafrul Faiz dan juga Tuan Haji Wandi, kami bertiga tubuhkan satu persatuan nak bantu ibu-ibu tunggal seluruh Kuantan. Dan kami fokus. Kami tak tolong anak yatim, kami tak tolong yang lain. Kami memang tolong ibu tunggal semata-mata. Fokus. Encik Syafrul diangkat sebagai presiden, Tuan Wandi sebagai penasihat, saya sebagai setiausaha. Benda baik tak bantu ibu tunggal? Baik. Kedua, kaedahnya kena betul. Dan ketiga, niat kerana Allah. Kami namakan persatuan kami ni PLP, Pertubuhan Lelaki Prihatin. Tiba-tiba kita bagi pun, okey, cara niat kita nak buat ni, kita buat macam mana? Kita buat, pertama benda baik, bagus ibu tunggal. Kedua, kaedahnya kita pergi ramai-ramai bagi bantuan dekat dia. Dan ketiga, niat kerana Allah. Tapi kalau ada salah seorang ahli persatuan tu,
Aku dapat selfie dengan dia orang waktu bagi buat konten pun bagus ni. Dia dapat pahala buat kebaikan, tapi dia tak dapat pahala ibadah. Ataupun tiba-tiba Tuan Safrul kata, macam ni lah, Tuan Wandi, Samsul Debat, untuk rumah yang last ni, kamu semua tak payah ikut. Saya seorang je pergi, tak apa. Apa hal? Kami dah mula berfikir, dah berbincang. Akhirnya, hasil penyelidikan dan siasatan, kami dapati rupanya ibu tunggal yang last tu bukan kaleng-kaleng. Lawa gila. Patut Tuan Safrul tak ajak kita. Contoh. Tuan Safrul tak macam tu. Ni saya bagi gambaran contoh. Jadi kaedah tu mendatangkan fitnah, tak boleh. Tak dapat pahala ibadah. Macam Robin Hood. Robin Hood kan kita tahu cerita Robin Hood, legenda Robin Hood yang diceritakan tu. Kan dia bantu orang susah, bagus dah. Katalah dia dah masuk Islam, nama dia Robin bin Hood. Dia tolong orang susah, bagus dah. Dia niat kerana Allah, bagus dah. Tapi kaedah dia mencuri daripada orang kaya. Matlamat tidak menghalalkan cara dalam Islam. Itu maksud dia. So letakkan niat kita. Itu sebab perbetulkan balik niat kita. Aku bekerja ni kerana apa? Kita niat kerja, saya nak tanya awal-awal dulu semua ikhlas. Aku nak kerja government. Bila saya jadi panel temu duga tanya kenapa nak kerja kerajaan lah, terjamin. Apa maksud terjamin? Boleh buat loan. Hah? Budak-budak sekarang tentulah bila interview nanti banyaklah kelebihan-kelebihan. Fikir baliklah apa yang kau cakap. Kerja swasta pun banyak kelebihan, tapi sebenarnya kerja, orang nak kerja tu je. Berapa ramai yang cakap, aku masa interview tu, ya Allah kalau aku dapat kerja ni, aku tak minta apa dah, janji dapat kerja, janji dapat kerja. Betul tak tu ayat kita? Betul tak? Betul ke tak? Betul. Tapi bila dah kerja tak puas hati orang lain naik pangkat. Bila dah kerja tak puas hati, kenapa dia je dapat APC weh? Macam ada seorang yang kerja, pah dia, kita ni apa? Dia. Bukan senang nak bagi APC. Kami sebagai ketua-ketua jawatan ni nak buat mesyuarat, nak bincang, semua ada pandangan. Kalau boleh jangan bagi dia lah, ada seorang nak bagi pandangan. Walaupun jabatan lain, dia bagi pandangan. Tak boleh lah, sebab apa? Dia ni dulu pernah saya jumpa dia mensok okok dekat belakang. Attitude dia tak bagus lah. Dia ni melawan dia. Oh ya ke? Orang ni bincang, akhirnya tak dapat. Bukan salah bos kita, dia dibincangkan. 7% to 8% saja daripada jumlah keseluruhan staff tak semestinya dapat. Dan jangan perasan bila semua orang dapat, lepas tu kau semua dah dapat ni, lepas ni aku ni, lepas ni aku sekali tak dapat, kecewa. Jangan lupa, jangan marah. Sebab apa? Sebab rezeki ni Tuhan tentukan kan? Iya tu saya kata tadi. Kita marah tak dapat tu, marah tak dapat ni. Kadang kursus pun boleh marah. Kau tengoklah, kalau kursus dekat Sabah Sarawak tak dia. Kursus luar negara Thailand pergi Indonesia tak dia. Kursus kat Gambang dengan takut dia nak. Dia boleh petikan pasal kursus. Aku bagi contoh betul. Jadi ikhlas tu penting. Niat ni kena perbetulkan. Jadi dalam bekerja apa kena ada? Pertama, jujur. Buang elemen dusta. Jujur. Jangan tipu. Jangan tipu klaim. Saya nak beritahu, klaim tidak menambah pendapatan. Dia cuma cover sebahagian saja daripada perbelanjaan yang kita dah keluarkan. Bailiff, notice server, dia dapat overtime tinggi sebab hari-hari hantar sungai. Tapi kau tengok spoket berapa kali tukar, tayar berapa kali botak tukar kan? Pergi hotel, bukan semua kelayakan sama dengan yang hormat Datuk Zamzani. Kelayakan dia mungkin lain kan? Kita kelayakan kita mungkin lain. Kita kelayakan kita kata RM80 allowance sewa hotel lodging kan, ada bahagian kolom tu kan. Kelayakan RM80 mana hotel RM80? Tapi nak bathtub, ambil hotel Zenith 300 lebih. Tapi tak apalah, 200 lebih tu kita yang pilih, tapi claim RM80 aja. Melainkan dengan kelulusan daripada ketua jabatan. Tentu kita buat. Yang klaim menambah pendapatan ni adalah orang yang tak buat tapi klaim. Tak overtime tapi klaim overtime.
Tak pergi tapi buat klaim macam pergi mileage, klaim mileage. Lepas tu duit tu bawa balik rumah, bagi anak bini makan, masalah rumah tangga, anak bangang melantun-lantun, salah siapa? Ni cakap betul. Kita tak sedar benda tu. Kenapa banyak masalah keluarga aku? Apa pasal rotek ni mati serentak ni? Dia gelak tu mana betul tu. Saya gelak tu. Betul, kita tak sedar. Tu sebab kenapa kita tipu klaim tak perlu. Kita percaya Nabi tak? Percaya tak Nabi? Saya sebagai salah seorang yang berketurunan Nabi Adam. Kau janganlah terperanjat, oh gila dia mengaku keturunan Nabi. Sabar. Nabi Adam. Kan semua keturunan Nabi Adam ni. Nah, Nabi sebut apa? Nabi kata cari rezeki yang halal. Yang halal itu cukup buat kamu. Tak percaya ke? Sibuk cari duit tepi. Jujur, jaga. Kan? Dekat-dekat nak raya Cina, datang supplier-supplier pembekal tu, datang dekat pejabat, masuk pejabat, kau yang tanya, tak ada limau kah? Apa masalah kau nak mati warna tak makan limau tu? Kau pergi dekat pasar tu kan, kat Indra Kota ada pasang kemah tu, melambak jual limau tu RM5 di satu kotak. Kenapa kau nak jatuhkan maruah kau senipis kulit limau? Bak kata orang dulu-dulu bawa bakul berisi limau sangat borek, payah nak jenjeng, biar mati di baham harimau daripada mati digigit anjing. Jaga maruah kita. Kerja punya awam kompleks mahkamah, dia perlukan kita, sebab tu dia bagi. Buat apa kita nak minta? Diam, minta maaf, saya tak perlukan limau ni, saya beli sendiri. Jaga maruah. Staff saya dulu, kita ada hari lahir. Hari lahir dia akan adalah speaker tu buat pengumuman dengan ini, pihak organisasi mengucapkan selamat hari lahir kepada, tengoklah birthday siapa hari tu. Macam komplek mahkamah pun ada buat juga kan? Ada tak? Tak ada. Okey, kita tukar benda lain dah, cerita lain. Contoh lah, tak ni saya cerita contoh. Masa pejabat saya dulu macam tu lah. Kalau birthday saya, mengucapkan selamat hari lahir kepada Tuan Syamsul Amri bin Haji Ismail, pengarah undang dan penguasaan, dengan ucapan semoga dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki. Lepas tu sebelum tengah hari tu dah sampai hamper atas meja. Pejabat bagi. Hamper tu tak adalah mahal, bajet dia dalam 100 satu orang. So saya bangkitkan dalam mesyuarat pengurusan kan. Dalam mesyuarat pengurusan saya bentangkan tak sesuai bagi hamper. Sebab anak-anak buah saya pegawai penguatkuasa, pembantu penguatkuasa, dah lah pakai uniform, balik naik motor, letak kat bakul, naik motor, bawa hamper. Semua cakap rasuah tu. Wahal tu hari jadi dia. Tu sebab kita kena make sure benda tu tidak disalah tanggap oleh masyarakat. So saya cadang tukar, jangan bagi hamper lagi dah. So masa tu organisasi pun setuju untuk tukar kepada voucher RM100, pilih pasaran-pasaran tertentu. Jadi bila dia dapat tu, dia boleh dah buat family dia. Hari ni jom kita pergi pasaran. Dapat juga meringankan beban staff. Contoh. Bagus tak kalau dapat diimplementasikan dekat pejabat masing-masing? Bagus tak? Bagus. Silap ceramah panggil ni. Tapi bagus apa? Betul. Tu sebab dia kata penting. Jaga. Jujur. Jangan menipu. Jangan. Kadang tipu klaim. Lepas tu bahagian kewangan akan tanya. Query. Kenapa klaim tak sama? Sedangkan 5 orang ni pergi khusus tempat yang sama. Mula dia marah. Bahagian kewangan selalu jadi mangsa kena marah dengan orang. Macam duit mak ayah dia. Dia kata. Sebab bukan duit mak ayah dia lah dia tanya. Sebab kalau dia meluluskan pembayaran tu, silap-silap, kalau silap, dia kena secharge nanti. Jawab je lah dengan jujur. Kenapa klaim tak sama? Minta maaf puan, saya tak tahu jalan. Dekat roundabout dia 3 kali saya pusing. Itu yang Malaysia beza sikit pada dia orang. Saya dalam dilema, tak tahu simpang mana harus ku lalui. Time tu lah, waste dengan map tu jam. Dia kata, contohlah. Jawab je dengan jujur. So, pihak kewangan akan tahulah nak buat keputusan berdasarkan apa. Dia akan manage lah berdasarkan ni, kita setuju untuk bayar banyak ni. Itu je. Amanah. Jujur. Kedua, amanah. Jaga amanah.
Hari Sabtu Ahad kadang petang malam datang pejabat bawa anak. Contoh, tak ada masalah. Duduk dan diam. Jangan kacau mama. Mama saja. Nyampah aku. Asal mana? Bentong. Alah mama. Alah nyampah. Kampung mana? Rauk. Mama. Teringat saya ikan patin tu. Berapa ringgit? RM25. Ikan patin tu, masa saya beli tu. Berapa ringgit? RM25 sekalau. Oh, dia kata, patin buah RM200 sekalau. Patin moncong RM600 sekalau. Kalau kami makan pahit, kami jual manis. Dia kata macam tu. Dia cakap macam tu lah. Ya Allah, saya beli, bawa balik. Kan? Bawa balik, saya sampai kat Seremban, saya gantung kat depan pintu rumah mak saya. Kan? Besok tu mak saya, kau yang letak ikan tu. Kau nak makan bila ni? Oh, mak saya masak. Macam tu lah keinginan saya pada patin. Macam tu lah. Okey? Kan? Teramat dahsyat kan? Sebersalah yang dia di meja VIP ni kan? Tak adalah saja. Saya okey je, tak ada hal kan? Itu kalau boleh. Kan? Aduh, gurau tuan, saya kuat gurau. Jadi kita amanah, bawa anak datang. Duduk dan diam, jangan kacau mama. Nah, ambil kertas orang selai. Nah, ambil pen orang sebatang. Kertas, pen, semua pejabat punya. Habis dah amanah tuan-tuan dan puan sekalian. Kalau benda kecil tak boleh jaga, petang lagi benda besar. Tu sebabnya datang, kalau nak bagi anak macam tu, bagi bawa barang-barang sendiri. Jangan guna mesin photostat untuk minit mesyuarat persatuan penduduk. Jangan guna mesin photostat untuk photostat IC dengan surat beranak anak-anak. Jangan. Sebab kita kalau photostat kat luar apa baru berapa sen, 5 sen, 10 sen. Kenapa nak gunakan harta kerajaan untuk tujuan peribadi? Tak boleh. Ambil pen hak milik yang diberikan urusan rasmi kerajaan. Jangan tulis benda yang tak ada kena dengan urusan rasmi. Sampai macam tu sekali kena jaga sebenarnya. Faham? Itu sebab sebesara. Susah situ tak boleh, ni tak boleh. Saya masa bersara tu masa bersara, sebab masa tu dia puncanya kenapa saya bersara. Mula tu bila saya saya dulu ceramah main-main je. Sampailah satu tahap saya rasa saya nak buat betul-betul. Sebab adalah seorang datuk ni, Datuk Ismail ni, dia datang kat pejabat saya. Dia daripada konsultan, dia ceramah motivasi lah. Dia dulu bekas pegawai kerajaan, lepas tu dia buat konsultan. So tanya dia, Datuk apa perasaan buat konsultan ni? Mesti best kan? Dia kata saya menyesal. Menyesal kenapa pula? Saya menyesal kenapa saya tak buat dari dulu lagi. Dia tunggu dia pencen baru dia nak buat, jadi lambat. Oh iya ke? Saya masa tu dah terfikir. Saya tanya lah pak saudara saya, tanya pak ngah saya. Pak ngah saya tanya saya balik, kaki kat sebelah dah keluar ke belum? Kaki yang sebelah dah keluar ke belum? Sebelum nak tarik kaki sebelah lagi. Kalau nak berhenti lah. Kerja kerajaan dah sedap dah. Gaji dah tinggi. Enforcement bawah saya 80 orang. Pembantu takbir ada 8 orang. Bailiff ada 10 orang. PA ada 2 orang. Yogesh Shima ada 2 orang. Masa tu nak berhenti ke tidak? Nak berhenti ke tidak? So saya cubalah letakkan kaki sebelah kat luar. Saya ambil cuti tanpa gaji selama setahun. Tak sampai setahun, baru 9 bulan bos dia baliklah, payahlah kau tak ada. Masuk balik kerja. Masuk balik kerja, hidup saya dah tak sama. Masa tu orang dah kenal Samsul Debat. Masa tu dah top nama Samsul Debat. Yang mesyuarat sama dulu dia tu bukan Samsul Debat ke? Wah, dulu kau memang mesyuarat dengan aku dah. Selama ni dia tak perasan aku. Macam tu lah. Lepas tu bila saya masuk kerja balik, lagi sibuk. Sebab siang kerja, malam ceramah. Siang kerja, malam ceramah. Sabtu Ahad langsung tak ada rumah ceramah. Lepas tu sampai satu hari tu, yang kadang kalau pergi dia jauh, dekat Baju Barang Kuantan, kena pergi Penang, saya terpaksa ambil cuti. Sampai satu tahap, saya dah tak tahu mana satu part time. Macam jadi pengarah undang tu pula part time. Jadi saya pun bersara. Bila bersara tu, saya kata tadi, bukan senang mula tu. Seminggu pertama tu bangang sekejap. Sebab minggu pertama tu tak biasa lagi tau. Sebab kita dah biasa kerja pancat pagi. Pagi mana? Kat rumah tak ada orang, anak pergi sekolah, bini kerja. Kan saya dah kahwin tau. Lepas tu nak buat apa ni? Nak ajak kawan-kawan minum, kawan-kawan kerja.
Kalau kerja kita nak buat apa? Tapi lepas pada seminggu tu hidup saya dah tak sama. Sibuk betul-betul sampai sekarang. Dah berapa hari tak balik. Macam tu lah kan. Tu sebab kita kalau sibuk macam mana pun, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila balik rumah bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi. Kalau semua dah tidur, kita masuk dalam, jangan tu masuk bilik sendiri, masuk bilik anak. Hargailah. Masuk tengok bilik anak, ya Allah, masa bila lah kau besar? Tiba-tiba dah besar, ya Allah. Ramai betul, pusing keliling tengok anak ni. Lepas tu masuk bilik sendiri, lah kau pun dah besar. Masa bila lah kau besar? Tidur macam ni pula tu, ya Allah, mana pula aku nak tidur ni, ya Allah. Alih tangan seslow ni, lambat balik, dah kena marah dah. Tu cakap tadi, jaga amanah. Yang ketiga, jaga ukhuwah, jaga hubungan satu dengan yang lain. Jangan sibuk menjatuhkan antara satu sama lain. Mana-mana department lah selama ni yang kena serbu oleh SPRM ke, kena disoal siasat ke, bukan punca pada luar, percaya cakap saya, punca pada dalam organisasi itu sendiri. Ni pegawai ni tak lagi nak tanggungjawab lah, ni plap surat layang bagi. Siapa bagi? Orang dalam. Tu sebab saya pernah bagi talk dekat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, KPDNKK, sorry, Kemudian Perdagangan dan Hal Ehwal Pengguna, KPDNKK, sekarang KPDN HCP, sekarang KPDN Kos Hidup lah, macam-macam lah kan. Ikutlah selera menteri tu kan. Masa saya camah dulu, bicara integriti noktah bertindih apabila kain terlondeh, tajuk dia. Bicara integriti apabila kain terlondeh, maksudnya apa? Ruam dekat kaki kita tu bermula kecil, tapi sebab kita tak nak ambil tindakan cepat, kita biarkan ruam tu makin merebak. Itu gunanya, kena guna mana krim-krim yang ada. Krim-krim yang ada yang peringkat dalaman ni apa? Unit audit dalam dengan unit integriti. Kalau dia tegur, kita buat, perbetulkan cepat sebelum doktor pakar datang. Kalau doktor pakar nampak benda tu dah besar, nama doktor pakar tu adalah SPRM. Dia datang, dia tak tengok ruam tu, jadi londehkan kain, habis semua departmen dibongkar. Sebab saya kata, buat kawan dengan unit audit dalam, dia bukan musuh kita, dia nak tolong kita. Unit integriti, dia nak tolong kita. Bila dia tegur, tolong terima, jangan rasa ego sangat. Apa hal lah, dia faham saya okey lah, pahal pula ni minor NCR, major NCR ni, pahal dah sound pula bagian audit ni. Nah, mana unit audit? Siapa yang daripada audit? Kan? Entah nak mengaku lah dah kan? Cepat, unit audit mana? Saya nampak yang menunduk ni kan, saya macam ya. Mana unit audit? Cepat. Tak apa, saya bukan nak tanya soalan, nak tahu je. Siapa? Tak ada, memang tak dibenarkan datang ya? Kau ni betul tak patut lah, kesian dia orang. Dah lah tak ramai. Macam tu memang ya. Tu maksudnya nak kena faham. Jaga hubungan. Kita jangan saling menjatuhkan. Memang tak boleh pakai. Staf-staf komplek mahkamah ni semua tak boleh pakai. Memang menyampah, memang macam tu. Orang Malaysia ni pula memang gemar. Pula kalau satu orang kena, dia gemar buat apa ni, bahasa orang faham, generalization. Pukul rata. Seorang staf JPJ rasuah, memang semua staf JPJ macam tu, dia pukul macam tu. Bila polis rasuah, memang semua polis macam tu, tak boleh lah macam tu kan. Tapi itu perangai orang Malaysia. So dalam pejabat, tolong, lepas tu cakap-cakap belakang, tolonglah, benda ni kau tahu tak benda, dengar lagi slow bisiknya, lagi bahaya cerita tu. Dengar Tuan Safrol. Nampak? Sedap ngatur orang. Tadi saya lalu tadi, bukan saya tak dengar, tapi saya jenis macam dah biasa, sebab tak reti je. Lalu tingginya. Kau ingat aku tak dengar kau cakap pasal penjalan tadi? Tinggi. Kau nampak muka dia dekat tadi, dia cakap apa? Dan tinggi 4 tua kan, kau hajar betul tu. Yang gelak tak berhenti tu betul dia cakap. Saya okey je. Tapi betul saya cakap, yang saya pergi Sarawak tu,
Kan ada seorang non-Muslim, dia free hair, dia tegur saya, nak ambil gambar boleh? Boleh. Tak salah orang ke? Tak salah. Adi Putra kan? Saya kata bukan. Nak kau ingat aku buat cerita ni benda ni? Betul-betul. Dia yang cakap, aku pun terkejut. Saya tak adalah terbawa-bawa sangat, tapi bila masuk toilet tu. Dan nak jadikan cerita, 2 bulan lepas saya ceramah dekat Pahang juga. Saya ceramah dekat KMI apa? KMC, KMC. Kuantan Medical Center. Betul lah KMC. Saya makan dekat Jaman Tori. Patin lagi. Tak, masa saya makan dekat Jaman Tori tu, boleh saya tak perasan Adi Putra dekat meja depan tu. Saya tak perasan. Dia bangun nak pergi toilet, dia lalu disinggah kat meja saya. Ustaz, tak tahu lah Ustaz macam saya ke saya macam Ustaz. Dia cakap macam tu. Saya tak adalah tak bawa-bawa sangat kan, tapi saya try kat pegang keris tu macam ni tu. Sama ke tak sama kan? Mat kiau kan. Itu saya kata. Jangan kita simpan dendam, marah, nak jatuhkan, padan muka kau, puas hati aku. Ada beberapa agensi kerajaan disebabkan disabitkan dengan sesuatu perkara dan dikaitkan benda-benda tak baik, akhirnya agensi tu dah tak wujud hari ni. Ada. Jangan sampai jadi macam tu. Kita ni satu tim. Bila satu tim, buang sifat-sifat tak baik dalam hati kita. Pertama, buang tamak, kongsi tak apa. Faham perempuan? Buang tamak, kongsi tak apa. Faham? Dia ada beza faham dengan setuju. Saya tanya, faham ke tak faham? Faham. Setuju tak? Tengok. Sangka buruk tak habis-habis. Apa maksud kongsi tak apa? Maksud kongsi contoh. Hari ni dengan ceramah, ada poin-poin baik, share dengan kawan-kawan. Kalau ada makanan kat luar, kat belakang tu ada makanan, rasa tak boleh habis, kita share. Itu maksud saya. Faham? Boleh tak berhenti sangka buruk? Bukan semua lelaki seperti Emir, dan bukan semua wanita seperti Kalish. Aku tak tengok orang share nanti TikTok. Asal curang je lelaki. Asal curang lelaki. Kita tengoklah muka ustaz baca doa tadi. Ada muka curang tak? Tak ada. Kan? Dengar dia doa remaja rasmi macam tu. Dia auzubillah minasyaitonirrajim. Macam tu. Kita dengar tu tersentuh hati. Iya. Gemar menuduh lelaki. Cuba kita tengok, kalau kita ni dari segi texting peraturan orang perempuan kan kita naik kereta, berhenti dekat traffic light tu ada countdown 130 saat lagi, 129, 128, 127, 126. pada masa tu jam 12 tengah malam. Tak ada umat yang lain, CCTV pun tak ada. Ada seekor kambing kat tepi tu mati gitu. Jalan. Saya nak tanya orang perempuan, lelaki diam, nak tanya orang perempuan, you all akan tunggu atau jalan aja? Cakap jalan. Saya tanya lelaki akan tunggu ke atau jalan? Tengok beza lelaki dengan perempuan. Saya dah cakap, bukan semua lelaki seperti itu. Korang ni contoh pun dah langgar peraturan. Bila lelaki jawab macam tu, tahu dia kata apa? Tak penat ke jadi munafik? Dia kata itu. Itulah masalahnya. Jadi baik salah, buat betul salah, cakap jujur salah. Itu salah dia. Itu saya sound dekat Putrajaya tu. Macam mana korang buat traffic light, lepas tu kau boleh tulis sila ikut kiri sekali tak ada kenderaan? Faham? Mana tak relevan lah traffic light tu. Kan? Bentang-bentang dia Putrajaya, Prisin. Boleh lah. Tunggu je lah. Kadang-kadang tak perasan dah melanggar. Itu masalah dia. Kan? Jadi jangan tamak. Kedua, jangan sombong. Nak sombong dengan apa? Saya seronok tadi bila Yang Hormat Datuk Haji Ahmad Zamzani tadi, dia nampak saya tadi, dia bangun, dia salam saya. Hormat, makan sirih berpinang tidak pinang ada di Kota Melaka. Makan sirih menganyang tidak tagah dek budi dengan bahasa. Hormat dia sambut saya macam hari ni kan. Ya, punya hormat, siap cawan. Hormat, menyambut bagi surbat tapi tak ada alas. Cawan ni nak bagi paling baik alas, bukan alas yang ini.
Dia maknanya lapik yang tu, tadah tu, bau dia alas macam tu. Dan air cawannya macam ni, biasa tengok kat mana? Kat function hotel-hotel kan, jarang lah dia tak macam tak ngam dengan air kosong. Macam itulah maksud saya. Contoh saya bagi. Aduh, ada je yang tak kena, ada tak ada okey je. Betul tu sebabnya kat rumah adab kan, bagi. Tu sebab kata jangan sombong. Kalau orang datang kan, orang tu duduk ke pantangan bagi cawan yang tak ada alas. Hui, pantang dia. Kalau bagi tu dia lempar macam miskin sangat. Wah, memang miskin pun. Cuma maksud miskin tu miskin adab. Kau bangga dengan cawan. Tu sebab dengan suami bagi, bang jemput minum bang. Ada alas, jemput minum bang. Bagi suami. Suami ambil, masih banyak lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak alas. Ini bang, minum bang. Kau ingat ni kelab malam apa? Lepas tu bangga dengan cawan IKEA yang RM2.90. Dekat pasar Temeloh pun ada barang IKEA tau. Aku heran tau. Semua dijual kat pasar Temeloh yang panjang tu, kat tepi sungai Temeloh tu. Adab. Kalau mencari pokok berbuah, pucuk lobek, dahan berdaun. Kalau nak jadi insan bertuah, duduknya beradab, tegaknya bersantun. Macam tu. Jaga adab, hormat. Datuk tadi dia sambut saya, dia salam saya, hakim mahkamah ni. Dulu saya masuk mahkamah pun takutnya dengan hakim ni. Kena baling fail pun pernah. Tapi saya tak tahulah Datuk kat dalam mahkamah, saya tak pastilah kan. Tapi nampak macam tenang je kan. Macam tu, hormat. Betul. Katalah saya dengan Tuan Safrul, dengan Tuan Wandi ni tengah duduk minum kopi, tiba-tiba lalu seorang perempuan dekat tepi meja tu, siap menunduk tu. Terbang lalu Abang Haji, terangkat kopiah weh, jom main-main. Langsung saya tanya dengan Tuan Safrul, anak siapa tu? Anak siapa? Kan? Tanya anak siapa sebab adab. Kalau saya tengah duduk dengan Tuan Safrul dengan Tuan Wandi, tiba-tiba ada orang berhenti kereta tu. Pang, dia horn. Pang, dia turun. Weh. Tahu tak kat mana nak jumpa Tuan Wandi dia? Walaupun yang dia tanya tu Tuan Wandi, Tuan Wandi macam, entah tak tahulah, kopi dah tanya orang lain. Sebab dia tak ada adab, hormatnya tak ada. Faham? Hebat mana pun kita, akhirnya dia nombor 1 dah pejabat tu, kau jangan main-main, ranking nombor 1 tu. Tiba-tiba dekat masjid tu, kat tiang tu ujung tu, kenapa tu? Dah pencen. Sampai masa saya pun ada dekat pesara, orang peduli pun tidak. Dulu bertabik pergi pasar dulu. Sekarang tak apa dah, kita dah pensen, dah pasara. Terima lah. Penyanyi tu hebat tu, nyanyi tarik sampai ke langit not dia. Tiba-tiba masuk Gegar Vaganza, minta nyawa nyanyi lagu sendiri. Lagu sendiri pun tak boleh nyanyi. Kalau dia paksa kat tarik sampai ke langit, dengan dia ke langit. Dulu dia berlakon watak hero Malaya, hero idaman Malaya. Tiba-tiba berlakon jadi bapak, jadi tukang kebun. Yang perempuan tu jadi heroin, muka besar pertama majalah URTV. Dulu kan URTV tengah-tengah tu boleh koyak, lekat kat dinding kan. Sekarang berlakon jadi bibi, saya cakap Indon. Dulu datang Kuantan, besar rumahnya, aku kalau duit nak buat rumah macam ni. Hari ni tak peduli dah rumah tu, berlambak lagi rumah besar hari ni. Lagi lawa, lagi canggih daripada tu. So nak sombong dengan apa? Tak ada apa pun. Semua pinjam-pinjaman. Salah seorang ni yang bekerja ni kan, puan yang pakai tudung hijau tu, puan jawatan apa puan? Sebelah puan polis trafik ni. Setiausaha siapa? Setiausaha hakim ke? Setiausaha kepada polis trafik, okey. Jawatan setiausaha tiba-tiba nak berhentilah sebab dapat 300,000 tadi kan. Contoh kan. Dia berhenti je, notis 3 bulan, betul tak? Notis 3 bulan. Bila dia kata nak berhenti, dah bagi notis 3 bulan, keluar iklan untuk ganti tempat dia. Beribu-ribu orang minta. Nak tunjuk apa? Jawatan tu bukan kita punya. Tak beritahu apa? So nak belagak dengan apa? Tak usah. Saya buka jawatan pembantu penguasa N17, sekarang N19. N19, kelaikan minimum SPM. Yang minta ada degree, ada master. Sebab kerja tak ada tu, sebab syukurlah duduk dalam ni. Ada kerja. Ya, tu cakap tu. Jangan sombong. Yang ketiga, tu sebab bila orang rumah semarang, ceramah je. Beri ceramah. Saya kata, abang ceramah ni 2-3 tahun lagi ya. Besok abang duduk rumah jangan kau muntah, nak abang sudahlah, kata tu.
Ya, selagi boleh ceramah, saya ceramah lah. Kan? Kemudian jangan dengki, jangan tamak, jangan sombong, jangan dengki. Dengki bahasa Melayu, bahasa Arabnya hasad. Punya teruk di Malaysia ni, dua-dua pakai. Hasad, dengki, dua-dua pakai. Nabi kata apa? Janganlah kamu hasad, kerana sungguhnya hasad itu memakan kebaikan umpama api membakar kayu. Jangan main. Dia kata Ustaz Syed Abdul Kadir Al-Jufri, kalau orang tu dapat kegembiraan, kita tak rasa apa-apa, maknanya dengki dah ada. Orang dapat kegembiraan, kita tak rasa apa-apa, dengki dah ada. Contoh, dengar Datuk dapat pergi haji tau ni. Dengar lah. Habis. Dia tak excited pun. Dengar-dengar kawan kita dapat naik pangkat. Yalah, ada 5 orang, bukan dia je kan. Ada 5 orang. Dengar-dengar dia beli kereta baru. Tahu, loan senang je sekarang ni. Dengar-dengar dia dapat semua A. Yalah, sekarang kementerian pun umur ramai kan. 10,000 ke 20,000 dapat semua A. Dia tak rasa apa. Makna dengki dah ada. Dia sepatutnya apa? Dengar Datuk dapat pergi haji tu ni. Ya ke? Ya Allah, Akbar, nak jumpa dia lah, nak minta dia tolong doakan aku. Datuk, nanti kalau Datuk pergi, Datuk jumpa, doakan saya tau. InsyaAllah, tak ada masalah. Dah daftar belum? Belum. Macam mana kau? Belum daftar tapi nak pergi? Kan? Siapa yang baru daftar hari ni, insyaAllah kalau tak ada apa-apa bintang, boleh pergi pada tahun 2148. 3 kali mati hidup tak boleh pergi. Mati hidup dah belum. Mati lagi. 3 kali. Buatlah rayuan kan, buat rayuan. Dengar dia beli kereta baru. Ya ke? Alhamdulillah dapat tumpang. Dia rajin tumpangkan orang tu. Nanti time berhenti isi minyak buat tidur. Mana? Dengar dia naik pangkat, boleh jumpa dia, papa senang tak tolong dia. Macam tu kan bagus. Dengar anak dia dapat semua A weh. Alhamdulillah. Anak dapat semua A. Ada juga anak-anak staff kita yang pandai-pandai Macam tu lah. Ini tak. Yang confirm dengki, dengarnya bos kita dapat pergi haji tu ni. Tak apa kabel pakainya tu. Nampak ayat lembar. Itu confirm dengki. Dengar-dengar dia dapat naik pangkat, tak apa dijilatnya bos tu. Nampak? Dengar-dengar dia beli kereta baru, teman dia dicuri duit tu. Dengar-dengar anak-anak dapat semua macam anak dia seorang pandai. Semua la ilaha illallah. Dengar-dengar abang haji tu lah, abang haji mana yang tu lah, yang dulu pencen sini tu, yang umur 80 tahun tu. Kenapa? Dia kahwin. Dia lah dia kahwin, kau tak dengar habis kita ni. Kenapa? Bini dia umur 25 weh. Umur 80, bini 25, tak terangkat kening. Kan bagus tersebut. Alhamdulillah dapat isteri yang tegap boleh jaga dia. Kan okey. Ini orang perempuan kadang cepat mulut. Malam pertama mati tu. Cuba elok cakap. Kau ya pun kau tak pati, kau tanya tak perempuan tu. Dia apa yang kau suka sangat dengan Abang Haji ni? Bukan umur dia dah banyak ke? Macam mana saya nak cakap Abang Haji ni pandai gurau, romantik. Kita selalu makan candlelight tengah hari. Lepas tu cuma kita makan bersuap tau. Cuma kadang biasalah kan. Kenapa? Kadang bila dia suap tu, abang itu telinga. Dia tak perasan nama telinga kamu. Macam tu lah. Lepas tu setiap kali saya marah, dia tak pernah balas balik. Dia ada pakak, tak terangan nak balik apa. Ni contoh lah. Tapi doa yang baik-baik je. Moga bahagia. Sudahlah. Ada je tak puas hati dengan orang. Dalam pejabat macam tu kau tahu tak? Jangan. Cubalah kita happy sikit. Tuhan mungkin tak bagi tu, tapi Tuhan bagi benda lain dekat kita. Jangan dengki. Soalnya apa yang kena ada? Yang perlu ada seterusnya adalah percaya pada hikmah. Kita tak puas hati, tak dapat APC, tapi Tuhan akan bagi kita benda lain. Cuba tengok dapat APC. Cuba tengok APC. APC ni pertama dapat apa? Tengok duit kau sebut dulu. Bukan duit, sijil penghargaan. Itu yang mustahak, yang kekal lama. Duit tu iringan. Perempuan duit. Iya. Lepas tu mana bahagian HR? Siapa yang bekerja bahagian HR kan? Bahagian HR. Alamak, dia kata tak apa, jangan risau. Saya bukan nak tanya soalan susulan, nak tahu je berapa ramai yang HR. Audit tak boleh datang, HR tak boleh datang. Ada tak bahagian HR ni? Tak kisahlah. Waktu takbir ke apa tak kisahlah. Ada tak bahagian HR? Ada ke tak? Ada. Angkatlah tangan. Mana? Nak tengok berapa ramai? Mana bahagian HR?
1, 2, 3. Kau tunggu orang start dulu 1, 2, 3, 4, 5. Bahkan Isya ni Datuk nak beritahu Tuan Safrul, bila senarai nama yang dah disetujui dalam mesyuarat ada satu surat, kepala surat tu sulit dan rahsia senarai penerima APC tahun ni. Dia orang dah nampak dulu. Hello. Kau nak belanja aku apa? Kau nak belanja aku apa? Faham, aku tak faham lah. Tanya kenapa? Tanyalah. Kau dapat APC tahun ni. Mana yang kau? Senarai nama kau kat tangan aku sekarang. Tapi satu je aku minta, apa dia? Jangan cerita dengan orang sebab ni sulit dan rahsia tu. Akhirnya semua tahu tak? Tahu. Lepas tu semua jadi apa? Ni nak belanja, bila nak belanja. Itu yang muka dia bila naik pentas tu, dia terima sijil, muka tak elok. Sebab modal dah banyak keluar. Itu sebab kita cadangkan pada hari inovasi yang kita berserahkan APC tu, tambah anugerah lain walaupun tak bagi duit. Gelak pula tu. Betul, tambah anugerah lain. Contoh, markah SKT 90% dan ke atas dapat sijil. Bagi sijil tu. Bos main. Jadi siap frame, dia boleh gantung kat rumah. Saya ingat arwah abah saya dulu, dia gantung sijil dia. Sijil frame, kilang bagi sijil month, apa? Employee of the month, kan? Kita dapat yang tu pun kita dah bangga dah. Tak pernah MC tahun yang dinilai dapat sijil. Masa tu muntah darah pun kerja. Kau pergilah balik dah muntah darah dah. Nanti tak dapat sijil. Macam tu lah kerja. Kau golak nak terberak kan cakap. Takutlah kau dengar kan. Lepas tu tak pernah panckat merah tahun yang dinilai. Ayah pun tampal, gantung. Anak tanya, bah, tak pernah panckat merah tahun dinilai. Maksudnya apa bah? Maksudnya abah kau tak pernah lambat. Biasa tengok abah lambat ni, ada caranya. Kurang ajar betul. Tipu panckat. Jangan, tak berkat. Nampak tu? Iya. Kan? Tu dia. Percaya pada iman. Kadang-kadang Tuhan mungkin tak bagi kita anugerah mak cemerlang. Tuhan tak bagi kita naik pangkat. Terima. Sebab mungkin Tuhan bagi benda lain. Tuhan bagi suami romantik. Macam lagi best. Tak terbayang dengan duit. Kau pergi balik. Sayang, abang balik ni sayang. Sayang, abang masaklah. Saya tahu kan hidup abang macam mana kalau tak nampak muka isteri abang sehari kan. Kau jangan geli-geli sangat lah. Kau happy ke tak kau cakap? Gigi. Itu dah perempuan. Kalau lelaki buat macam tu, apa ayat dia? Tu. Bantu biat. Jangan sampai sikap suami dihargai oleh orang lain. Untunglah you. Kan? Bila dulu dia nak sangat. Kalau boleh nak lelaki yang funny, lelaki yang kelakar. Kita pun dah kahwin buat kelakar. Boleh tak yang buat kelakar? Lelaki jadi murung tu. Lepas tu kita buat kelakar kat pejabat, ada perempuan lain. You mesti wife you ketawa hari-hari kan? You je cakap macam ni. Aku kena lakon kan, biar kau faham. Iya, itu sebabnya jangan. Bila suami tu appreciate, suami balik menyanyi, indah sungguh panorama. Isteri kat dapur nyaut, bagai pulau ni warna. Anak ulala. Hikmah. Nampak tak? Mungkin Tuhan tak bagi kita naik makan, Tuhan bagi isteri pandai masak. Lempar-lempar jadi. Kau bayangkan lempar sayur jadi ikan patin. Ikan patin nak sebut dia. Contoh. Tak tahulah, hati saya yakin sangat macam ada benda tu. Tak ada lah. Gurau. Aduh.
Tak adalah. Tu saya kata tadi, percaya pada iman. Seterusnya apa? Bertanggungjawab. Jangan gemam menyalahkan orang. Dalam bekerja, tanggungjawab. Oh, ni salah saya. Jangan salahkan orang. Jangan jadi bangau bangau. Kenapa bangau kurus? Ikan tak timbul. Kenapa ikan tak timbul? Rupa panjang kenapa? Kebau tak kang kenapa? Perut sakit besar. Nasi mentah kenapa? Kopi basah kenapa? Hujan turun kenapa? Katak panggil besar. Semua menyalahkan orang. Jadi apa-apa pun, yang hormat Datuk Haji Ahmad Zamzani, kan? Cik Safrul dan juga Tuan Haji Wandi kena banggalah sebab penjawab awam di sini semua hafal lagi lagu tu. Saya saja je test tadi berkerut muka kau, lepas ni apa. Saja je test tadi. Agaknya semalam yang hujan lebat yang itu yang banjir Shah Alam tu berapa ekor katak manggil tu, kau fikirlah. Tak, cuma lagu tu mengajar kita jangan menyalahkan orang lain. Dalam banyak-banyak binatang, dia salahkan ni. Tu anak kita ikut panggil macam tu, salahkan orang. Kenapa siap rokok? Ayah hisap. Kenapa sekolah sini? Mak suruh. Kenapa tak siap kerja? Dia ambil buku saya, cikgu. Kenapa kamu ambil buku dia? Dia bagi. Kamu bagi kenapa? Dia minta. Lah, pening kepala. Tak settle. Dalam banyak-banyak binatang tadi, ada satu binatang yang paling gentleman, namanya ular. Dia tanya, kenapa kau nak makan katak? Dia jawab 3 kali sambil merenung tepat pada mata yang bertanya. Memang makanan aku. Dan jawapan hujung dia ada audio ni dah dipadam oleh Jabatan Arkib Negara. So what? Dia kata. Orang tak tanya dah. Kenapa kamu tak siap kerja? Saya tak tahu. Ini dia yang letak kata meja saya. Kenapa kamu tak tahu? Saya diarahkan. Yang arahkan dia. Semua salahkan orang. Kenapa kamu tak siap kerja ni? Minta maaf tuan. Ini memang salah saya. Saya terpapar pandang. So sekarang tuan nak sebut apa? Itu je. Aku salah. Itulah yang lelaki lakukan selama ni. Memang salah I. Okay, fine. I mengaku salah. Cukup. Diam. Malah lelaki tak suka memanjang-manjangkan cerita. Kerana bukan salah kita pun kita ngaku je lah. Okay, fine lah. Salah abang. Okay, fine. Dia bawa kereta. Dia reverse. Dia langgar tiang elektrik. Bengkok tiang tu. Bukan salah dia. Bukan salah perempuan. Salah tiang tu. Kenapa tiang tu kat situ? Panggil JKR. Panggil LLN. TMB. Alihkan. Macam tu lah orang perempuan. Orang lelaki mengaku salah. Okay, salah I. Okay, fine. Fine, salah I. Cukup. Dah. Puas hati. Orang perempuan tak. Memang salah I tahu. Tapi tahu kan kenapa I buat benda ni. Nak juga explain. Dia nak kan explain. Aduh, hai. Heran. Tapi nak buat macam mana? Cara dia. Kemudian apa? Respon positif. Keluar satu circular. Kota pendaftar tulis mulai berapa bulan atau bos kita tulis berapa bulan semua staf tidak dibenarkan begini, tidak dibenarkan minum ni hendaklah minum dekat sini, hendaklah macam ni, semua klaim hendaklah macam ni. Ada je peraturan dikeluarkan. Adalah muka tak pasti. Tak benda dah. Dia tak faham kita. Aku menyampah lah tengok notis ni. Kau tolong koyakkan sikit notis ni boleh tak? Alah, negatif. Yang seorang tu lagi lah, kau yang muda-muda ni buatlah, akad dah nak pencen. Yang seorang tu pula. Pernah dengar tak ayat tu? Kita pun baca balik. Kepada anak bersara sila abaikan notis ni. Tak ada pula. Notis untuk semua. Buat. Pihak pengurusan tertinggi dah bincang dah benda tu. Ketinggalan nak implement aja. Buat. Positif. Dan last sekali ikhlas. Ikhlas ni mustahak. Apa maksud ikhlas? Apa maksud ikhlas? Okey lah. Senyap tu pun okey lah tu. Saya pernah ceramah maulud dekat satu masjid kat Kuala Pilah tu, tak nak sebut lah masjid mana kan. Ceramah maulud tu, saya tanya, apa maksud selawat makcik? Makcik apa maksud selawat? Menyaut sama makcik tu. Nak ceramah lah, tanya pula. Dia kena marah pula aku tanya. Dia sound dia berceramah balik. Dah samsing makcik ni weh. Jadi bila saya cakap tadi apa maksud ikhlas? Ikhlas ni adalah membuat sesuatu tidak mengharapkan balasan, wa imma, terima kasih pun tidak diharapkan. Tapi orang kita ni pelik sikit. Aku tolong dia ikhlas weh, dia terima kasih pun tidak. Mana tak ikhlas. Sebab mak kita, orang tua dulu bila tolong orang, terima kasih tolong. Tak ada apa-apalah. Dia kata, dia marah terima kasih tu. Sebab terima kasih pun dia tak harap pun. Dia memang nak tolong. Sebab itu maksud ikhlas. Atau yang lebih mendalam lagi, membuat sesuatu dengan tidak mengharapkan pengiktirafan manusia.
Percaya cakap saya, siapa yang mengharapkan pengiktirafan manusia, dia akan kecewa. Minta-minta aku buat kerja rajin ni, minta-minta Tuan Safrul nampaklah kerja aku, mudah-mudahan cepat aku naik pangkat. Contoh, kita akan kecewa. Sebab Tuan Safrul manusia biasa. Penilaian yang berdasarkan apa ni, yang terbatas tu, dia akan buat keputusan berdasarkan pandangan-pandangan yang lain juga. Akhir keputusan tu tak menyebelahi kita, kita akan kecewa. Tapi serahkan pada Tuhan. Bila berserah pada Tuhan, kita tak akan kecewa. Contohlah, ya Allah, berikanlah anak aku keputusan yang terbaik. Ya Allah, anak kita ambil Rizak hari ni, berilah anak aku keputusan yang terbaik. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Anak kita pun balik, muka monyok. Kenapa ni? Along dapat 9E. Kita dah doa tadi, minta terbaik. Mak ni lah, alhamdulillah, nak buat macam mana, dah takat tu je otak kau. Anak dia ni, ingat mak dia marah. Dia terkejut mak tak marah, dia rasa bersalah. Kat sekolah tu dia kena gelak dengan kawan-kawan. Dia rasa bersalah, aku tak sepatutnya bagi keputusan ni kat mak aku. Apa dia buat? Dia ulang paper, beberapa paper, dia ulang balik paper SPM dia. Ada beberapa paper tampal, paper Julai dah tak ada, paper Jun. Dia ambil paper Jun tu, alhamdulillah dapatlah dia cover balik subjek yang teruk tu tadi. Dia dapat masuk college, kemudian dia sambung degree dekat satu universiti, dan akhirnya dia berjaya. Maka betul tak 9E tadi keputusan yang terbaik? Itu dia kata tadi, jangan mengharapkan pengiktirafan manusia, harapkan pada Tuhan. Aku tak dapat naik pangkat, tak apa, Allah bagi aku keluarga bahagia, Allah bagi aku kerja yang baik. Contoh, hidup jangan nak kerja kaya, tapi kejarlah bahagia. Kerana satu hari nanti kita akan sedar, bukan semua perkara boleh dinilai dengan harganya. Macam deep tak? Deep kan? Jadi nak bahagia kena ada apa? Bila kerja ni nak kerja apa? Apa dia? Berkat. Apa maksud berkat? Barakah. Ada yang cakap pondok Ustaz Kazim, betul tak tu? Berkat orang Johor bawa balik lauk lepas kenduri, betul. Tapi apa maksud keberkatan? Ada 7 tanda keberkatan rezeki. Sikit lagi saya faham tu, wajah-wajah resah gelisah tu saya faham. Saya pun tengah berdebar, ada patin ke tak? Tak ada. 7 tanda keberkatan rezeki. Pertama, sikit rasa cukup, banyak boleh kongsi, boleh sedekah, boleh tolong orang. Tapi pada orang yang tak berkat rezekinya, sikitnya tak cukup, banyaknya tak puas. Ibarat minum selautan air, tapi dahaganya tak pernah hilang. Kedua, rumah tangga rasa bahagia. Suami balik, dia nampak isteri tengah basuh pinggan, dia pegang tangan isteri dia, sayang, dah pergi dapur, biar abang sambung. Suami basuh ni dengan paku penuh lagi. Askar, uniform pun tak buka. Saya nak tanya orang perempuan, happy tak happy? Happy, walaupun tu lah sekali dalam 365 hari tu, dia rasa happy dah. Ataupun sampai balik, sayang, baju air, kita minum sama. Hari ni abang bawa balik kuih lambang kasih sayang kita. Abang, kuih apa pula lambang kasih sayang ni? Abang bawa balik kuih kapel. Kuih kapel? Mana ada kuih kapel? Cuba tengok dalam tu. Kuih cakoi. Kuih cakoi kan kapel. Kau pun baru tahu tu kuih kapel kan? Ataupun sampai balik, sayang nak ambil ni. Ni voucher spa muslimah ni, hari Ahad ni pergi. Ambil anak abang jaga pergi, nanti cuci rambut, massage, pedicure, manicure, pergi settle kan. Abang, susahkan abang aja. Abang ni tak susah mana pun, abang booking je, kau bayarlah sendiri. Orang ancam je jantan dia. Tak ada apa nak bayar, dah bayar dah. Happy tak? Happy. Yang ketiga, apabila anak-anak berjaya dalam bidang dia, anak dapat terbaik dari segi kategori sahsiah di sekolah, terbaik. Anak dapat nombor 2 dalam subjek, terbaik. Anak dapat nombor 3 daripada dalam kelas ada 50 orang, dapat nombor 3. Kita bangga. Kadang orang perempuan boleh menangis tengok anak konvo tu. Ya Allah, Mak, anak kita dah konvo dah, Mak. Suami kata, kau kawal perasaan kau. Ni konvo tadika ni, bukan konvo college. Kau agak-agak lah, boleh tak? Konvo tadika mengawal, kau kena jaga sikit air muka aku ni. Yang keempat, sabar tak? Sabar. Saya pernah ceramah dulu kat Ilim Bangi, yang seorang akak tu berlari dia keluar. Kenapa kak nak kencing? Bayang dah, sabar. Sabar kak, sabar. Yang keempat, suasana tempat kerja, suasana kejiranan, kita senang dengan orang, orang senang dengan kita. Suasana tempat kerja, orang senang dengan kita, kita senang orang. Itu tanda keberkatan rezeki.
Kelima, apabila mudah nak buat benda-benda baik, mudah nak solat, mudah nak puasa, mudah nak mengaji, mudah nak sedekah, mudah nak buat kerja amal, itu juga tanda berkat rezeki. Keenam, apabila rumah kita seringkali diziarahi tetamu, itu juga tanda keberkatan rezeki. Itu tak termasuk yang tin shopping, itu tak kira, tu kau yang order. Abang berkat datang lagi, tak, itu barang kau order. Dan yang ketujuhnya, apabila doa kita mudah dimakbulkan oleh Allah Ta'ala, itu juga tanda keberkatan rezeki. Jadi tolong jaga. Jagalah kerja kita ni baik-baik. Kerja elok-elok. Jangan saling jatuh-menjatuhkan. Tolong jangan cakap-cakap belakang. Jangan gosip sana, gosip sini. Jangan mudah percaya benda-benda yang tak betul. Bukan satu-satunya Samsul dalam dunia ni. Ramai Samsul lagi. Kenapa Samsul lain yang kena? Contoh macam itulah. Kena gemar sangat dengar kata. Bila ada dengar apa-apa berita, jangan cepat-cepat sangat percaya. Dengar. Kata Abu Lais As-Samarkandi, bila ada orang bawa cerita, ada 6 perkara kita kena buat. Abu Lais As-Samarkandi kata, bila ada orang bawa cerita, ada 6 perkara kita kena buat. Pertama, jangan terima, sebab kesaksian dia tak cukup. Kedua, hendaklah kamu mencegahnya. Jangan kau bawa cerita ni, boleh tak? Sebab apa? Kalau betul jadi mengata, tak betul jadi fitnah. Ketiga, hendaklah kamu jangan bersangka-sangka. Tak sangka dia macam tu kan, ya Allah. Baru dengar cerita, tu bersangka-sangka. Dalam Quran pun Nabi tahu, jangan sekali-kali kalian berprasangka, kerana sebahagian berprasangka adalah dosa, dan janganlah kalian mencari-cari kesalahan orang lain. Surah Al-Hujurat ayat yang ke-12. Yang keempat, janganlah kamu menyelidik. Betul ke dia macam tu? Tak tahulah, aku tak pastilah, aku dengar-dengar macam tu. Tak apa, aku kenal abang dia. Kejap lagi aku call, apa-apa hal aku update. Kau menyelidik pula. Jangan. Kelima, hendaklah kamu membenci perbuatan itu. Mengata, mengumpat, fitnah, semua natijahnya adalah neraka. So jangan buat. Jangan buat. Ni saya beritahu betul-betul ni. Fitnah ni. Ada satu tajuk lah, ribah dan fitnah. Itu pun tak sempat nak cerita hari ni. Maknanya dah 2 dah ceramah kena panggil kat sini. Dan yang terakhir sekali, bila kamu membenci perbuatan tu, janganlah pula kamu mengulangi perbuatan itu. Betul ke ni weh? Betul ke ni weh? Tak perlu. Dengan saya cakap ni. Jadi, tuan-tuan dan puan sekalian, saya buat kesimpulan dengan beberapa hadis Nabi. Pertama, Nabi sebut, anak-anak Adam kalau diberikan 2 lembah emas, dia akan minta lembah yang ketiga. Tak pernah cukup. Pertama. Maknanya, hati-hati. Nak kerja apa? Kerjalah cukup. Kedua, Nabi pesan, carilah rezeki yang halal. Yang halal itu cukup buat kamu. Tu saya dah share tadi. Ketiga, Nabi sebut, sesungguhnya, Nabi kata apa? Manusia yang paling kaya adalah manusia yang merasa cukup dengan apa yang dia ada. Jadi, belajarlah rasa cukup, barulah kita akan kaya. Tangan yang di atas lebih baik pada tangan di bawah, Nabi kata. Yang memberi tetap lebih baik daripada yang menerima. Dan begitu juga, Nabi sebut, banyakkan melihat yang di bawah daripada melihat yang di atas. Dengan melihat yang di bawah, kamu akan lebih bersyukur dengan apa yang kamu ada. Bahagia, ini bukan hadis Nabi lah, ini kata-kata. Bahagia bukan melihat pada apa yang kita ada, tapi bahagia melihat sikap kita terhadap apa yang kita ada. Dan hidup kita ni antara B dan D. B dan D. Antara B dan D, birth and death, kelahiran dan kematian. Antara B dan D ada satu huruf. Apa hurufnya? C. Kita ada choice, hidup yang macam mana kita nak jalani. Kerjasama satu pasukan, kerja elok, jangan saling jatuh-menjatuhkan. Kalau nak jalan laju, jalan seorang. Kalau nak berjalan jauh, berjalanlah bersama-sama. Macam deep. Kalau nak jalan laju, jalan seorang. Tapi kalau nak berjalan jauh, berjalanlah bersama-sama. Kompleks mahkamah nak dapat secantik ini, secanggih ini, berpuluh tahun tunggu. Berpuluh-puluh tahun tunggu sebelum daripada mahkamah lama dulu. Yang buruk tu, yang bangunan kolonial tu, kalau ingatlah. Kan? Maknanya sebab apa? Sebab berjalan bersama-sama. Akhirnya dapat dewan sebesar ini. Apa cerita? Dengan sound system yang hebat. Ayat tu boleh cakap dengan suami, pegang tangan suami, abang, kalau abang nak jalan laju, berjalan seorang. Kalau abang nak jalan jauh, kita jalan sesama macam tu. Contoh. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, itu saja daripada saya. Saya faham dah tu.
Ada yang tidur tak? Tak ada, alhamdulillah. Siapa yang nak tidur tu. Jadi sebenarnya ada satu ayat tu, kalau kita baca satu ayat tu hilang ngantuk orang. Ayat dia senang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wabil lahil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca doa. InsyaAllah. Daripada ngantuk tu tegak dah. Dah habis ke? Tapi saya belum baca lagi. Saya baru share je. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bak kata orang sepadan-padan tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah jua, walaupun perkongsian sudah tamat, mudah-mudahan meresap ke dalam jiwa. Budak-budak membawa galah nak menjolok buah berangan, kalau ada silap dan salah dikata tidak, dicaci jangan. Cantik dipandang rumah penghulu, kau itu ukir dari papan. Alang-alang menuntut ilmu, sebutir pasir kembang kalah menjadi intan. Tenang-tenang air di laut, sampan kelok medik ke tanjung, hati terkenang mulut menyebut jasa baik, pihak penganjur hari ini menjemput, rasa nak junjung. Sedikit makluman saya nak maklumkan, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada masa yang